warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pejam celik kita dah sampai bab 7 . Bab 7 bab 8 di satu bab, satu tema yang besar sekali . Kita ada 1 2 3 4 satu tajuk. 5 6 satu tajuk, 7 8 satu tajuk. Kita tengok di sini. Tajuk ini ialah membina kesejahteraan negara. Kalau kita tengok, banyak pula di garis ni. Membina kesejahteraan negara. Dia lari semua . Nampak? Nampak di situ . Okey. Tumpuan kita dalam bab ini pelajar. Tumpuan kita ialah berkaitan dengan yang pertama ni. Kena faham. Bagaimana kita nak membina perpaduan kaum dan integrasi nasional. Apa yang akan dibelajar nanti dalam bab 7, 1, 7, 2 ialah satu dasar pendidikan. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ni, bahasa Melayu ni. Dasar kebudayaan kebangsaan. Rukun negara. Okey, baik. Kita tengok satu persatu . Sebab bab ini dia senangnya dia fakta. Bila fakta ni dia kena detail lah . Pelajar tengok 7.1 tajuk kita hari ni. Mungkin dua kali kita buat perkongsian ini kot . Tajuk kita ialah perpaduan dan integrasi nasional. Ini perpaduan dan integrasi. Pelajar kena faham maksud ni. Macam mana kita nak integrasi, nak merapatkan hubungan antara kaum. Kita nak merapatkan hubungan antara kaum. Sebab kita ni, masyarakat kita ada Cina, ada India, ada Melayu, ada lain-lain. Jadi unik sikit lah. Okey, apa yang kita akan belajar pada? Cuba kita tengok di sini. Dalam awal-awal itu, kenapa kita nak perpaduan? Salah satu sebabnya ini. Pelajar kena faham. Kenapa perpaduan ini penting? Itulah dia link dengan tajuk tadi. Itu sebab kalau kita tengok dalam baris kelima ke enam, dia kata pelbagai langkah. Langkah ni maksudnya banyak dah cara kerajaan buat untuk memperkasakan perpaduan. Maksudnya untuk memperkukuhkan perpaduan. Untuk memperkukuhkan. Kukuhkan perpaduan. Okey. Jadi bila kita dah faham di bahagian awal ni, barulah kita masuk maksud yang lebih detail, iaitu maksud perpaduan dan integrasi nasional. Jadi kita dapat jelas itu. Kalau kita tengok di sini, perpaduan ni dua konsep yang dibagitahu saling berkait lah . Yang mana kita ini ada dua benda yang perlu kita faham. Konsep ini dia mesti ada link dengan perlembagaan persekutuan. Dan tidak dapat lari daripada prinsip rukun negara. Ini kalau dalam kelas ni boleh soal ni. Lima prinsip rukun negara. Okey. Kalau kita tengok perpaduan kaum ni, sebab apa tadi? Kita ini terdiri daripada masyarakat yang pelbagai kaum, pelbagai agama dan pelbagai tempat hidup yang berbeza-beza. Sudah tentu kita nampak uniknya negara kita ni, sebab inilah salah satu resipi identiti kebangsaan kita. Kalau kita dapat sepadukan, clear lah negara kita. Ini perpaduan kaum. Manakala integrasi nasional, kalau kita tengok di sini pelajar, apa itu integrasi nasional? Dia ialah satu proses. Satu proses yang dinamik. Maksudnya proses yang detail, yang mana kita nak memastikan bahawa setiap masyarakat kita ni dapat membentuk satu identiti bangsa. Macam Malay Union kan, dia nak membentuk identiti bangsa Malay Union. Juga kita
teras kita tak lari daripada rukun negara. Dulu kita pernah ada satu slogan yang pada cikgu baik slogan tersebut eh. Kalau pelajar masih ingat, namanya ialah apa? Konsep Satu Malaysia. Okey. Kalau kita tengok situ. Bila kita dah faham tentang perpaduan penting. Kenapa perpaduan? Mudah saja kita ingat perpaduan ni kenapa? Kalau soalan tanya, mengapa dan kenapa? Mengapa penting perpaduan? Inilah. Kenapa perlu wujudnya perpaduan? Okey. Kita nampak situ. Ini baru kita belajar sikit. Nampak ini ferry Malaysia dulu lah. Kita nampak ini krus muhibah. Krus muhibah dulu untuk merapatkan hubungan antara Malaysia, antara Malaysia pula, antara Sabah dan Sarawak. Dulu Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Itu diperkenalkan. Ini menjawablah soalan ini. Namun begitu, dah tak ada dah. Ini jadi satu sejarah juga dah. Terbakar pada tahun 1989 ni. Okey. Kita tengok. Soalan tadi, nampak? Kalau kita faham tentang dua tadi, perpaduan dan integrasi, kita dah boleh jawab soalan ni. Sebab diminta apa? Bandingkan. Bandingkan apa? Nampak? Bandingkan perpaduan kaum. Letak sini. Perpaduan kaum dan integrasi nasional. Ini maksudnya pelajar, dia perlu huraikan kedua-dua soalan itulah. Okey. Sambung. Latar belakang. Kalau kita tengok latar belakang zaman British ni, kalau kita tengok pada video yang terakhir cikgu 6.5, British ni dia menyebabkan pemisahan kaum. Ini kita tak boleh tolak lah. Pemisahan kaum yang kita panggil dasar zaman British ialah dasar pecah dan perintah untuk memudahkan pentadbiran. Tak ada orang ganggu. China diletakkan di mana? Jadi kita tengok di situ. Orang Cina diletakkan di pekan dan bandar. Orang India di estate. Orang Melayu di kampung. Jadi sudah tentulah kita nampak perkara sebegini dia sukar mewujudkan perpaduan. Jadi kita nampak inilah sebenarnya kesannya punca kepada masalah perpaduan. Kesan pentadbiran, kegiatan ekonomi, kita akan detail satu-satu ni . Dan sistem pendidikan dan fahaman politik. Bila kita dah faham yang ini, kita dah faham tentang maksud, kita faham kenapa berlaku ini, kita tengok daripada zaman sejarah lagi. Ini pentadbiran. Kita masuk pentadbiran ini, kena ingat tahun 1874 ini adanya perjanjian Pangkor. Yang kita nampak dalam perjanjian Pangkor ini, sistem residen diperkenalkan. Kalau di Perak kita ada apa? J.W.W. Bush. Jadi secara tak langsung di sini kita nampak British pada waktu itu dia membawa masuk, bawa masuk ramailah pekerja-pekerja daripada luar untuk bekerja dalam sektor penombongan, perladangan dan juga perniagaan. Ini secara tak langsung kita nampak. Kesannya apa? Di sini kita saya cukup tulis kesan. Kesannya pelajar boleh tengok di sini. Ini ialah kepada kesannya. Kesannya apa? Kalau kita tengok di situ, kesannya ialah wujudnya kerenggangan kaum. Sehingga menyebabkan berlaku peristiwa 13 Mei.
Itu kita tak dapat tolak. Okey, itu yang pertama. Yang kedua ialah berkaitan dengan kegiatan ekonomi zaman British. Ekonomi dan pertempatan. Dia link dengan apa yang cikgu terangkan tadi, dasar pecah dan perintah. Ini menyebabkan apa? Pemisahan dari segi pertempatan ini. Sebab orang Cina yang bekerja di Lombong, dia tinggal di Pekan. Orang India yang bekerja di ladang, dia tinggal di mana? Tinggal di estate. Ini estate. Ini Pekan. Jadi kita nampak di situ. Jadi sukar bila dibuat macam ini, kesannya mana? Mana kita nak ambil? Bab ini kita kena faham tentang kesan. Okey. Jadi cikgu letak dua kesan ni. Kesan. Kita nampak di sini dengan jelas pelajar, kesannya ialah setiap kaum ni dikurang berinteraksi dan diwujudkan jurang ekonomi. Jadi kalau soalan, dia mesti akan tanya tentang kesan. Dia mesti tanya. Okey. Sebab kita tengok di sini, nampak. Okey. Kita highlightkan seterusnya sistem pendidikan. Okey. Dalam sistem pendidikan ni, kita tengok di sini, apa kesan yang menyebabkan wujudnya perpaduan yang sangat sukar. Kita nampak di sini satu saja. Wujudnya sekolah vernacular. Kenapa sekolah vernacular ni? Kalau kita tengok, sekolah vernacular ini dia berkembang hasil daripada apa? British. Kalau kita tengok sini, sistem pendidikan vernacular ini dia mengikut kaum masing-masing. Mengikut kaum. Dan kita nampak kesannya mana? Mana kita nak ambil kesannya? Kesannya di sinilah. Dan kesannya kita akan nampak dengan jelas wujudnya perbezaan pemikiran. Itu sampai hari ini kita nampak kesan. Dan yang terakhir pelajar, sistem pendidikan. Dalam sistem pendidikan ni kita nampak sistem pendidikan pula, sistem politik. Kita nampak setiap parti politik ni dia memperjuangkan hak kaum masing-masing. Jadi sudah tentu banyak benda yang perlu kita faham, kita kena lihat sebab kesannya sangat panjang di sini. Kesannya kita boleh tengok sini. Dia mempengaruhi hubungan antara kaum sampai hari ini. Ada empat ini pelajar. Kalau kita tengok betul ni, kalau kita nak pastikan perpaduan, kita kena perkasa. Daripada sinilah kita faham. Jadi apa yang kita akan buat dalam video satu lagi nanti, video 7.1 yang kedua, saya akan tumpukan kepada bagaimana tugas kerajaan pada waktu itu dan sekarang nak memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional. Pendek, dia tak boleh panjang sangat video kita. Tidak mahu melibatkan data yang sangat panjang lah. Tujuh ini panjang ni. Jadi kita akan jumpa lagi dalam satu lagi video 7.2 untuk memahami tentang konsep apa yang saya panggil konsep memperkasakan perpaduan negara. Kalau kita faham, kita boleh. Sebab dalam memahami soalan ini, kalau kita nak tengok, pelajar kena faham kenapa berlakunya konsep tadi. Kenapa berlakunya masalah perpaduan. Kalau kita tengok secara tak langsung, pelajar dah dapat dengan jelas lah. Kita nampak kesan perpaduan tadi apa? Ada empat ini. Okey, itu saja. Cukup untuk kali ini. Kita jumpa lagi pada siri 7.2. Terima kasih.